Okay, guys. Kita lagi jalan-jalan, guys. Nasa nak kali ke nak dare? Lupa ke apa ni? Boleh, makanya cuma banyak ke? Camping. Boy. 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 Satu no. Salam saya. Satu. Dua. Tiga. Satu, dua, tiga. Buah. Tau tandri adamu. Ini sama guru nangis habis-habis. Eh. Guru kita nangis. Masih rita. Guru boleh lupa. Eh. Okay. Ya nak cek dia tu buat. Kerum kan jai asli ni. Asli nah. Eko sih. Ya. Salto. Kita di meruangin, guys. Kita di meruangin. Meruangin apa ya? Oh, ya, satu.
Thank you.